Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Utusan Malaysia, BNM umum bantuan tambahan untuk PKS individu. Petaling Jaya, Bank Negara Malaysia BNM mengumumkan tambahan RM4.5 bilion di bawah dana BNM untuk perusahaan kecil dan sederhana PKS. Tambahan dana itu untuk menyokong perniagaan yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Selain kemudahan ini, kemudahan lain terus ditawar di bawah berkenaan, termasuk kemudahan teknologi tinggi, aspirasi pelaburan nasional, HTF NIA, kemudahan automasi dan digital PKS, SME, EDF, dan kemudahan perusahaan. Berita daripada Utusan Malaysia. Utusan Malaysia, ekonomi, hartanah keuangan, korporat produk, Bank Negara Malaysia umum, bantuan tambahan untuk PKS individu. Tambahan dana adalah untuk menyokong perniagaan yang terjejas akibat COVID-19. Bank Negara Malaysia mengumumkan tambahan 4.5 bilion ringgit Malaysia di bawah dana BNM untuk perusahaan kecil dan sederhana PKS. Tambahan dana itu untuk menyokong perniagaan yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Selain kemudahan ini, kemudahan lain terus ditawarkan di bawah berkenaan, termasuk kemudahan teknologi tinggi.